Yang ketiga, bila sebut tentang sifat ahad tadi tuan-puan, ya, Allah ahad, Allah samad, maknanya apa? Penetapan semua sifat kesempurnaan, kemuliaan, keindahan, keesaan yang mutlak, tidak ada kekurangannya kepada Allah dalam semua segi. Jadi bila sebut esa, maknanya pada keindahan juga esa, tidak ada sesuatu sama dengan Allah, tidak ada tandingan dengan Allah. Pada kuasanya, pada ilmunya, pada pengetahuannya, semuanya Allah yang maha hebat, yang maha tunggal. Okay, tak apa ya, 3 je dulu 3. Untuk kita cuba bila kita baca Qul huwallahu ahad, Allah lah segala-galanya. Ya. Jadi kita pun tak adalah jadi manusia yang terpesona dengan keindahan makhluk sampai lupa pada Tuhan. Ya. Terpesona dengan kekayaan makhluk sampai tak ingat Tuhan, bahawa Allah yang maha memberi rezeki, Allah yang maha kaya. Jadi bila kita selalu mengulang, memahami, menghayati surah Al-Ikhlas ni, sahabat-sahabat semua, dia memantapkan ya iman kita kepada Allah, dan memantapkan lagi ma'rifatullah, kenal kita dengan Allah Azza wa Jalla. Muslimin muslimat sekalian, ya, ustazah sebut sikit lagi pasal As-Samad secara umum saja, ya, mengambil kira kekangan masa yang kita ada. Saya tak pasti jam tu betul ke tak. Ke jam tu mati Jam tu betul Betul. Jam ke atas tu, betul tak? Oh, jam ni Okey. Kita sampai Zuhur Asal. Ustazah bagi definisi maksud As-Samad tu. As-Samad adalah Allah yang maha agung, yang maha sempurna dalam ilmu, hikmah, kelembutan, kekuasaan, kemuliaan dan keagungannya serta semua sifatnya. Dengar je dulu tuan-puan, jangan tulis, dengar dulu. Dia, yakni Allah, adalah yang maha luas dan maha agung, yang selalu dibutuhkan, diperlukan oleh semua makhluk dalam segala urusan. Allah As-Samad adalah tempat tumpuan segala makhluk untuk segala urusan, hingga menjadi tempat tumpuan kebergantungan seluruh makhluk, sama ada untuk mendatangkan manfaat ataupun untuk mengelakkan mudarat. As-Samad. Okey, contoh macam ni tuan-puan, ini analogi yang ustazah nak bawa untuk kita cuba memahami. Kita pergi ke Mekah, Baitullahil Haram. Macam-macam manusia yang hadir dengan segala macam bangsa, bahasa, warna kulit, kenegaraan masing-masing yang pelbagai, datang berbondong-bondong min fajjin amik, daripada segenap penjuru dunia. Datang Masjidil Haram, pergi dekat Kaabah, ya, Baitullahil Haram. Muslimat nampak tak? Ya, ini kita yang pergi haji, pergi umrah, nampak tak? Kemana pandangan mata mereka, kemana telinga mereka, kemana harapan, perhatian, niat jiwa mereka. Nampak tak ramai-ramai itu? Seolah-olah hanya pada yang satu kan? Kepada siapa? Allah As-Samad. Allah yang jadi tumpuan segala keperluan dan kebutuhan seluruh makhluk dalam semua urusan. Tuan-puan tak kenal pun siapa kat sebelah tu. Mungkin dia orang negro, mungkin dia orang putih. Ya, bahasa dia kalau dia bercakap kita tak faham. Tapi ada satu yang kita faham. Apa dia? Dia sedang menyeru nama Allah. Ya Allah, ya Allah, kan? Dia panggil Allah, Allah.
dia sedang zikir, dia sedang memanggil, ya, sedang dihimpunkan semuanya. Labbaik Allahumma labbaik. Ada satu panggilan saja yang semua orang sedang terarah. Betul tak tuan-puan? Lafaz talbiyah itu siapa yang panggil? Semua ni, bangsa lain, bahasa lain, ya, warna kulit lain, negara lain. Siapa yang panggil ni? Allah. Jemputan daripada siapa? Allah. Min fajjin amik, daripada segedap penjuru. Berbondong-bondong. Allah, Allah, Allah. Ada orang kisah siapa kat sebelah dia? Orang besar ke? Orang kaya ke? Orang hebat ke? Artis ke? Apa ke? Tak. Ya, semuanya sedang memanggil nama Allah, menyeru nama Allah, mengadu dengan Allah, merayu pada Allah, minta ampun pada Allah. Semuanya sedang merengek nak dekat dengan Allah, nak Allah terima dia hidup dan matinya. Subhanallah. Jadi bila baca tuan-puan, Allahus Samad, rasa macam kita ni bersama dengan alam jagat raya ni tuan. Tak rasa seorang-seorang. Kita rasa, ya Allah, aku bersama dengan alam, dengan makhluk yang seluruhnya memusatkan tumpuan, perhatian, niat, pujian, ibadah hanya kepada Allah. Sedap baca Allahus Samad ni. Jadi ada refleks yang berlaku pada diri kita. Rasa nak bagi penampar kat muka ni, apa dia? Kamu ni, ya, buat sesuatu kerana orang lah. Kamu ni minta tolongan orang je, tapi tak bersandar dengan Allah. Sedangkan Allah As-Samad, semua orang minta dengan Allah. Tumpuan segala-galanya. Ya, benih tu nak hidup, Allah yang hidupkan. Hujan nak turun, Allah yang turunkan. Kapal terbang tu nak lalu, Allah juga. Ya, subhanalladzi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin. Jadi bila kita baca Allahus Samad, tak tahu nak gambar ya tuan-puan, rasa seluruh keperluan kita sandarkan, kita serahkan pada Allah, dan Allah menyempurnakan semua urusan itu dengan takdir, dengan ilmu, dengan kesempurnaan Allah Azza wa Jalla. Lapang rasa hati. Sebab tu, ya, ulang lagi sekali betapa indah, betapa lazatnya mengulang-ulang surah Al-Ikhlas. Terlampau sedap tuan-puan. Ya, kurangkanlah bercakap yang lara-lara, yang lalai-lalai. Ya, berilah masa kita mengingati Allah dengan kita memperbanyakkan, ya, membaca Al-Quran, dan tidak menjadi halangan kalau kita nak memperbanyakkan membaca surah Al-Ikhlas kerana kita sudah jatuh cinta dengannya. Ya, qul huwallahu ahad, Allahus Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dua ayat ketiga keempat tadi kita menafikan, ya, bahawa Allah tidak ada anak dan tidak diperanakkan dan tak ada sekutu dengan apapun. Kita sedang menyatakan, menyebut lafaz yang sangat disenangi oleh Allah, sebab Allah paling benci dan murka dengan dakwaan yang mengatakan Allah ada anak. Dakwaan yang menyengutukan Allah. Allah benci, murka sangat. Sampai Nabi tadi yang saya kata pada awal apa dia? Sampai Nabi sangat pedih mendengar dakwaan yang batil. Bukan pada manusia, dakwaan itu pada Allah. Jadi sangat Nabi tak suka dengar, ya. Nah, jadi bila kita sebut lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, mudah-mudahan Allah redha dengan kita. Allah cinta dengan kita, Allah suka dengan kita, Allah senang dengan kita. Jadi subhanallah, muslimin muslimat sekalian, ya, Ustazah harap jadi amalan kita, ya, selalu dengan surah Al-Ikhlas yang sangat mudah, nak baca 4 ayat je. Tapi mungkin kalau dulu-dulu kita hanya baca hanya kerana mengambil sempena ringkas je kan, ya, baca sebab ringkas. Jadi kalau baca semata-mata kerana ringkas ni mungkin kuranglah bagus kan, ya. Sebab itulah ada sahabat yang kata asyik baca surah Al-Ikhlas je lepas Fatihah kan, ya. Tapi bila baca kerana pemahaman, penghayatan, ya, kerana kedalaman, kerana kehebatan maksud yang ada pada surah Al-Ikhlas,
maka perbanyakkanlah, tak jadi halangan pun. Ya, lepas baca Fatihah, Al-Ikhlas. Baca Fatihah, Al-Ikhlas, kan? Terutama kalau kita solat sunat kan, sendirian, bacalah. Sebab Masya Allah tuan-puan, sangat melapangkan jiwa. Boleh membetulkan balik tu, insya-Allah ya, dengan kita memahami, menghayati tu, meluruskan balik kita punya fokus perhatian. Kadang-kadang fokus kita ni lari-lari. Ya, dalam hidup ni dia lari-lari, tergelincir banyak. Nak elokkan balik. InsyaAllah ya, belajar, memahami, menghayati surah Al-Ikhlas, minta kepada Allah, ya Allah, mudah-mudahan dengan barakah surah Al-Ikhlas ni, ya Allah, kau kurniakanlah aku sifat ikhlas. Ya, benar-benar mentauhidkan Allah Azza wa Jalla dalam kehidupan kita. Wallahu a'lam, muslimin muslimat sekalian, ya, kita berhenti setakat ini. InsyaAllah pada kuliah yang lain, ya, kita cuba sambung lagi. Ada beberapa, yang tadi baru bagi 3 kan, ya, ada 8 kalau ikutkan dalam catatan ni. InsyaAllah kita akan sambung daripada masa ke semasa dengan izin Allah. Terima kasih kepada semua. Sama-sama kita beristighfar kepada Allah Azza wa Jalla. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ustazah nak bacakan satu daripada Sahih Bukhari, ya. La ahada asbaru ala adha sami'ahu min Allah, innahum yaj'aluna lahu walada wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim. Allah ni sifatnya as-sabur, yang maha sabar. Andai kata depan ustazah ni ada yang rasa macam dah tak nak sabar dah ustazah, ya, dah hilang dah kesabaran, dengar sikit, ya. Allah ni maha penyabar. Sehingga disebut dalam Sahih Bukhari, la ahada asbur, tidak ada yang paling sabar, ala adhan sami'ahu, di atas ucapan yang menyakitkan, melebihi kesabaran Allah as-sabur. Kerana mereka mengatakan kepada Allah ada anak, wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim, tetapi Allah tetap memberikan rezeki kepada mereka dan memberikan peluang, ya, kalau mereka nak bertaubat, nak kembali kepada agama Allah. Allah ini sangat, maknanya maha penyabar, dan dalam masa yang sama kita faham daripada apa yang disebut ni memang terlalu menyakitkan, ya. Maknanya Allah murka sangat dengan dakwaan yang mengatakan Allah itu ada anak. Innahum yaj'aluna lahu walada, mereka mengatakan Allah itu ada anak, tapi Allah yang maha penyabar terus memberi rezeki kepada mereka. Jadi banyak benda kita boleh ambil pengajaran, sabarnya Allah. Dan yang kedua, teruskan membaca, ya, ayat-ayat yang menafikan segala bentuk syirik tadi tu, iaitu kita baca surah Al-Ikhlas dan ayat-ayat yang Ustazah bagi tadi. Itu sangat, ya, insya-Allah boleh memantapkan lagi keyakinan dan tauhid kita kepada Allah kalau kita baca tu beserta dengan penghayatan dan pemahaman. Wallahu a'lam. Astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan dengan suratul As dan tasbih kafarah.